مبايوع القران دكتور دكتور محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslim Muslimat yang Alhamdulillah syukur pada Allah sekali lagi Saya nak ajak tuan-tuan untuk merenungi Tadabur kuliah di Lembayung Al-Quran ini Menusi ayat yang ke-27 dalam surah Ar-Rum Bagi tuan-tuan memiliki tafsir bin Qasir Untuk muka jadi yang ke-7 Muka surat 230 A'udhu billahi minasyaitanirrajim Wahu alladhi yabda'ul khalqa thumma ahwanu al a'la samawati wal azizul hakim Dan dialah yang menciptakan manusia dari permulaan Kemudian mengembalikan menghidupkannya kembali Dan menghidupkan kembali itu begitu mudah baginya dan baginya sifat yang maha tinggi di langit dan di bumi dan dia layang maha perkasa lagi maha biasanya peringatan tentang permulaan penciptaan bahawa Allah yang memiliki segala-galanya telah kita lihat sebelum ini mesti tafsir surah Al-Ankabut ada yang masih lagi ingat ketika saya bawakan kepada tuan ayat ke-19 A'udzubillah <tod> ibn syaitanir rajim awalam yara wa kaifa yudi Allahul khalqa thumma <tod> yu'iduh inna dhalika ala Allah yasir maknanya perkataan ahwan yang telah kita jelaskan seluruh ini dia merujuk kepada bukannya satu perkara yang bersifat ismul tafdil maknanya ada bandingan satu ni sukar satu ni mudah satu ni mudah daripada yang lain tidak di sisi Allah Taala zat yang maha agung itu kitab yang ditujukan kepada manusia adalah menggunakan kadar logik untuk penerimaan akal mereka kerana ayat ni juga dibacakan Nabi SAW kepada puak musyrikin yang banyak dalihnya banyak alasannya jadi peringatan tentang kuasa Allah SWT ini bahawa zat yang maha agung Allah SWT ni mampu menjadikan segala sesuatu itu semudah ucapannya kun fayakun dan kun fayakun pun telah saya huraikan dalam kuliah menerusi Tadabur Surah Yasin sebelum ini bahawa ia merujuk kepada satu perkara untuk kemudahan kefahaman manusia bahawa segala yang Allah kehendaki itu berlaku tanpa ada skala masa yang menentukannya jadi ahwan ini menarik juga kalau kita lihat sekali lagi pandangan para ahli tafsir contohnya Alimah Al Samin Halabi dalam tafsirnya yang terkemuka itu Adul Masun bahawa perkataan ahwan ini maksudkan ini kalau kita lihat waqila inna dhamir fi alaihi laisa aidan Allah bahawa perkataan wahwa ahwanu alaihi ni kalau kita belajar bahasa Arab ni alaihi ni ni kembali kepada mana ni biasanya dari sudut kaedah ataupun dari sudut undang-undang polisi kita belajar nahu dalam bab bahasa Arab maka dhamir ni akan pulang akan kembali kepada akrabuha zikran yang paling dekat saya. adakah ini menunjuk kepada Allah kalau kita lihat ayat ini wa huwa allazi yabda'u al-khalqa thumma yu'idu wa huwa ahwanu alaih. jadi yu'iduhu ni kemudian ahwanu alaihi dhamir dhamir ni kembali kepada Allah ke kembali kepada khalq macamlah kita baca pada awal surah al-isra semasa saya tafsirkan untuk tuan-tuan pada waktu MCU yang lalu permulaannya a'uzubillahi minasyaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim subhanallazi asra bi'abdihi laila minal masjidi al haram ila al masjidi al aqsa allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samieul basir lihat dhamir ini sekejap kembali kepada Allah sekejap kembali kepada tanah suci sekejap kembali kepada hampirnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi ini adalah sebahagian daripada perkara yang memang semua orang faham kalau kita memahami ini. jadi sekarang ahwanu alaihi ni kembali kepada mana ni kata pengarang adul masun ia mungkin kembali kepada khalq kepada makhluk itu sendiri kepada manusia itu sendiri yang menafikan bahawa Allah mampu mengembalikan kejadian selepas melalui kematian jadi ahwanu alaihi ini lebih mudah untuknya untuknya siapa bukannya untuk Allah tapi untuk makhluk ini satu daripada takwilannya bila ia kembali kepada makhluk maknanya kalau makhluk ini melalui proses daripada kelahiran yang pertama anak itu lahir Sampai dia dibesarkan ibunya sakit demam kemudian dia membesar jatuh-jatuh bangun berlari berjalan kemudian mampu berlari kemudian masuk sekolah rendah sekolah menengah masuk universiti pun masih sakit lagi ini proses tentu lama dan payah untuk lagi oleh sesama manusia kan jadi kalau dia merujuk kepada wahwa ahwanu alaihi kata al-imam samin al-halabi dalam tafsirnya dulu masun itu salah satu maksudnya maknanya penciptaan manusia bila disebut oleh Allah kun fayakun tu yang nyatakan bila dipanggil manusia ini untuk bangkit maka dia akan datang thumma idza da'akum da'wata min ardi idza antum takhrujun kali dipanggil maka kamu akan terus datang proses itu berlaku dengan serta-merta, tanpa ada sela masa di situ jadi maknanya datangnya dalam bentuk siap kejadian lengkap sempurna seperti ketika dia zaman muda dahulu usianya 30-an itu lebih mudah ke atas makhluk jika nak dibandingkan dia kena melalui proses tu satu persatu sampailah dia jadi manusia yang sempurna dalam perspektif ini masing-masing mat yang sekarang, kita dapat lihat begitu banyak apa yang kita namakan sebagai cara kiraat ke ataupun baris ke ataupun takwilan ke ataupun era Quran ni kerana ia menampung terlalu banyak makna dan penampungannya kepada makna yang berbagai itu rupa-rupanya melengkapkan kefahaman yang sangat Komplit Dan sangat holistik Terhadap Kuasanya Allah SWT Sebab itu kita dapat lihat Allah menyatakan Dalam ayat yang lalu Bahawa Allah SWT ini Adalah apa yang kita Gambarkan Tentang sifat Allah SWT Walahul mathalul a'lah Maknanya Dalam apa Bandingan yang dikemukakan itu Laisa kamiflihi syaih. Kita takkan mampu Untuk memahami Apa yang dikendaki oleh Allah Dengan sedalam dalamnya Kerana begitu teliti Penggunaan Maksud yang dikemukakan Di sini Mencakup berbagai-bagai bentuk Kefahaman Ataupun Perkara yang nak dibawakan itu dan saya telah huraikan dengan kuliah lalu bagaimana perkataan walahu man fi samawati wal ard kullu lahu qanitun jadi kunut dalam bahasa Arab ini Kulu harfin al-Quran yuzkaru fihi al-qunut fa ta'ah maka semua perkataan kunut dalam Quran itu merujuk kepada perkataan ketaatan kepada Allah tanpa pilihan dan telah kita huraikan bentuk-bentuk ketaatan walaupun manusia dalam setengah keadaan engkar kepadanya tetapi sebenarnya manusia ini tidak ada pilihan yang banyak cuma diberi pilihan dalam perkara-perkara beragama sebagai contohnya dalam dalam perkara berkaitan kehidupan sebagai contohnya selain daripada itu kematian penyakit memang manusia tidak dapat menghindarinya bahkan ketika matinya manusia seperti dinyatakan maka ketika itu barulah dia sedar untuk dia kembali dan melaksanakan segala perintah Allah SWT baru dia menyedari segala yang Allah tetapkan Allah perintahkan itu yang terbaik untuk dia ikuti sebab itu kita dapat lihat dalam surah Al-Mu'minun Allah menjelaskan hatta idha ja'adahu mautu qala rabbi ruji'un salihan tarakt maka barulah dia sedar segala perintah Allah yang wajib ditaati yang ditelah pun ingkar itu dan ini merupakan satu bukti kesalahan pandangan mazhab Qadariyah iaitu satu mazhab yang sesat mengatakan bahawa segala ketetapan manusia lalu dalam hidup itu segala telah ditakdirkan oleh Allah Taala dan mazhab Jabariyah yang beranggapan bahawa manusia ini dalam segala perkara semuanya telah bersifat majbur maknanya semua Allah tetapkan dia tak ada pilihan sebenarnya manusia mempunyai pilihan dalam perkara-perkara tertentu sebagai contohnya dalam milih gaya hidup ataupun beragama yang telah jelaskan tadi jadi bila Allah menyatakan walahul al mathalu ala fis samawati wal baginya sifat imah. Tinggi langit dan bumi. Kata Ali bin Abi Talha daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu wa radhahum ajma'in. Ini adalah seperti firman-Nya dalam surah Asy-Syura, laisa kamitslihi Bahawa segala contoh yang dibawa datang itu untuk memudahkan manusia memahaminya. Baik, kita beralih kepada ayat 28 dan 29 untuk boleh lihat pada muka surat 233 dari jilid yang ketujuh ini. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Daraba lakum mathalan min anfusikum. Hal lakum mimma malakat aymanukum min syuraka' fi ma razaqnakum fa antum fihi sawaa' takhafunahum ka khifatikum anfusakum kadhalika nufassilu ayati liqaumi yaqilun bal ittaba'a alladhina zalamu ahwa'ahum bighairi ilm faman yahdi man adalla Allah wama lahum min nasirin sadaqallahu alazim dia membuat perumpamaan untukmu dari dirimu sendiri apakah ada di antara hamba sahaya yang memiliki di tangan kananmu sekutu bagimu dalam memiliki rezeki yang telah kami berikan kepadamu maka kamu sama dengan mereka dalam hak menggunakan rezeki itu kamu takut kepada mereka sebagaimana kamu takut pada dirimu sendiri demikianlah kami jelaskan ayat-ayat bagi kaum yang berakal tapi orang-orang yang zalim yang mengikuti hawa nafsunya tanpa ilmu pengetahuan maka siapakah yang akan menunjuk orang yang telah disesatkan oleh Allah dan tiadalah bagi mereka seorang penolong pun ini lagi satu perumpamaan yang dikemukakan oleh Quran dibawakan oleh Allah dan saya telah jelaskan dalam kitab Al-Burhan oleh Al-Imam Azhar menunjukkan bahawa ada 40 lebih mathal Qur'ani amthal Qur'aniyah rumpamaan-rumpamaan bandingan yang Quran bawakan disuruh untuk kita melihat dan di sini pentingnya dalam pendidikan supaya kita mengambil pendekatan pendekatan seperti ini untuk memudahkan anak-anak kita faham sebagai contohnya atau pelajar-pelajar kita faham ataupun umat yang kita dakwah itu faham kerana ini merupakan satu method yang penting dalam penyampaian maklumat jadi ya Allah membawakan di sini untuk orang musyrik yang menyembah sayang daripada Allah yang menjadikan untuknya pelbagai bentuk sekutu itu dewa, patung, berhala sebagainya ini satu tafsilan yang menarik padahal mereka mengakui bahawa sekutu sekutu-sekutu Allah berupa berhala dan patung-patung itu adalah semuanya berasal daripada pemilik Allah sepenuhnya. Dia buat patung itu daripada batu ke, daripada kayu ke, yang telah kita bincangkan, wathan ke, sanam ke. Maka semua itu berasal daripada kayu dan batu yang semuanya milik Allah SWT. Jadi yang demikian itu bagaimana mereka berkata, aku penuhi panggilanmu, tiada sekutu bagimu, ni orang Arab dahulu. Mereka mengatakan, la baik Allahumma la baik, la baik ala syarika syarikan tamlikuhu wa malak. Kami mengucapkan talbiah waktu melakukan ibadah haji ni orang jahiliah dahulu bahawa mereka mengatakan kami menyahut panggilanmu wahai Tuhan Ya Allah kami mengakui tiada sekutu bagimu kecuali sekutu-sekutu yang kau sendiri buat kau miliki mereka itu mereka tidak milikimu nah, inilah orang Arab Jahiliyah zaman dahulu kita lihat kita, kita, kita tafsir tafsir bin Jari Tabari sebagai contohnya tafsir Kutubi tafsir bin Atiyah Bagawi mereka menjelaskan tegak sifat orang Arab Jahiliyah mereka mendakwa Allah SWT itu memiliki sekutu yang Allah sendiri tetapkan tapi bukan Allah tetapkan mereka pula yang tetapkan jadi bila Allah bawakan sini firmannya darabalakum masalah min anfusikum Allah bawa perumpamaan ni untuk diri kamu sendiri contoh-contoh yang lalu sebagaimana penciptaan manusia itu supaya Allah memperlihatkan kepada hamba ni untuk dia menyedari perkara yang berlaku sekitarnya bermula daripada dirinya sendiri apakah ada di antara hamba saya yang dimiliki oleh tangan kanan orang Arab ni dipanggil hamba saya sebagai Imam Malakat Aiman Hukum bahawa hamba saya ni pemilikan tangan kanan itu satu bab daripada bab majas yang telah kita pelajari iaitu sekutu kamu ni kamu mengambil orang itu bekerja untuk kamu kalau zaman sekarang tak ada hamba saya tapi hamba saya ni menyertai kamu walaupun dia hamba kamu dia pekerja kamu kalau konteks kamu dia bekerja lah dia bekerja dengan kamu tapi dia juga memiliki hak seperti mana kamu iaitu majikannya dia boleh meluluskan peruntukan dia boleh ambil duit sewenang-wenangnya dia boleh datang kerja tak datang kerja ikut suka dia bahkan isteri kamu pun dikongsi olehnya kamu nak tak begitu sanggup tak kamu mempunyai orang bekerja yang sepatutnya di bawah naunganmu dan mendengar arahanmu tiba-tiba dia pula berlagak bahkan duduk lebih tinggi daripada kamu kamu pula takut kepada mahu mau tak kamu kalau suasana itu berlaku takhafuna lahum khifatikum an kamu takut pada mereka sebagaimana kamu takut pada di sendiri iaitu kamu takut mereka mendapat bahagian harta daripada kamu padahal sepatutnya pekerja ke ataupun hamba kalau zaman dahulu ke itu ketapan tuannya lah majikannya lah berapa nak kena bagi gaji apa yang patut diberi privilege yang patut dinikmati olehnya maka menariknya ayat ini tuan-tuan yang tuan, rahmati dan dikasihkan seperti disebut oleh Imam Al-Qurtubi dalam tafsirnya ini adalah ayat asas kepada apa ini panggil dalam kehidupan dalam perniagaan sebagai contohnya adanya syari yaitu iaitu syuraka dalam perniagaan kerana manusia jarang dapat menguruskan satu perkara itu dengan kemampuan dirinya sendiri dia memerlukan kepada orang lain dan ayat ini adalah asas kepada maksud yang dikehendaki dalam perniagaan iaitu alimah makutu hadil ayat fi syarika bainan makhluk ini iftiqar ila ba'd wa nafiha anillahi azza wa jal wa dhalika anahu lama kala jalla wa azz darab alakum mathal min anfusikum ahlakum imam malakat aimanukum fayajib ayakulu laysa abiduna syurka ana fima maka ini satu perkara yang menarik bagaimana minda para ulama dalam bab fiqih yang telah menunjukkan ayat ini menjadi asas kepada diadakan syarikat kerana bersyarikat dalam kehidupan ini satu keperluan untuk kemajuan diri maknanya manusia tak boleh buat satu perkara itu berseorangan berbeza daripada Allah SWT kerana Allah SWT hayun qayyum sebab itu ketika Nabi SAW kata kepada para sahabat tahu tak kamu apakah ayat yang paling agung daripada Al-Quran mereka menjawab Allah wa Rasulullah Allah dan Rasulnya تاوي ان شاء الله بكرهين كان سيرايكه كان كلنا جايين والله اعلم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه بارك وسلم الحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته